Assalamualaikum. Kita bertemu lagi di dalam channel Kreatif Lifestyle. Hari ini saya akan menunjukkan cara-cara untuk membuat stylus pen DIY. Jom kita mulakan. Bahan-bahannya adalah tisu, aluminium foil, selotip, gunting, pen, tapi saya guna kepala pen, pengorek telinga, pensel atau pensel warna dan juga sedikit air. Okey, cara-caranya ialah ambil sehelai tisu dan juga pensel atau pen, apa pun boleh. Okey, gulung, tutup semua bahagian ni. Okey, gulung. Kalau dah siap, selotip. Selotip pada bahagian bawah. Okey, dan juga atas ni kita lipat. Lipat macam ni. Itu selotip. Okey, macam ni. Lepas tu, tengah-tengah ni kita selotip juga. Okey. Dah siap, senang je. Lepas tu, ambil sedikit air, basahkan pada bahagian atas. Tapi jangan terlalu basah sebab nanti dia terkoyak. Okey, dah lembap macam ni. Okey, kalau dah jadi macam ni, maknanya dia dah siap. Okey, dah jadi. Sekarang ni kita try buat dekat phone. Okey, tengok ni. Pen ni boleh digunakan untuk melukis atau membuat animation. Okey. Itu baru cara-cara untuk membuat stylus pen daripada tisu. Sekarang ni saya nak tunjuk cara-cara untuk membuat stylus pen DIY daripada aluminium foil. Jom kita mulakan. Okey, jom kita mulakan. First, ambil aluminium foil and then gunting sikit je. Okey, sini. Okey, and then ni penutup kepala pen tu. Kita masukkan pengorek telinga dalam ni. Macam tu. Okey. Lepas tu kita balut. Balut separuh je. Okey, dah siap balut macam ni. Kita ambil selotip. Okey, kita ambil selotip. First, kena selotip yang bawah dulu. Okey, macam ni. Bagi dia tak terlepas. Lepas tu, selotip bahagian atas pula. Okey.
kita celup sikit dekat air bagi dia basah atau lembap. Okay. And then dah siap. Okay, jom kita try. Okay, ini buktinya. Okay. Okay, sekarang kita dah selesai. Ini dia. Okay, stylus pen D.I.Y daripada tisu dan aluminium. Okay, jangan lupa like, komen, share and subscribe. Dan jangan lupa tekan butang loceng untuk notification. Bye! Jumpa lagi di next video.